Operasi bersepadu dilancarkan oleh Majlis Perbandaran Selayang MPS dan Jabatan Agama Islam Selangor JAIS. Berdasarkan maklumat awam, MPS mengesan beberapa lokasi penyembelihan di sekitar Pasar Burung Selayang yang kebersihannya meragukan dengan ayam siap diproses terbiar di atas lantai. Premis ini menggajikan pekerja asing yang tidak disuntik typhoid, iaitu suntikan yang wajib ke atas setiap petugas dalam sektor makanan. Seperti mana yang kita dapat lihat, ya? Ada beberapa perkara lah yang kita dapati menyalahi undang-undang lah, iaitu pengendalian ayam-ayam yang telah disembelih itu. Jadi kita boleh tengoklah ayam-ayam diletakkan di atas lantai dan ini boleh menyebabkan cross contamination ataupun boleh menyebabkan perpindahan kuman di dalam ayam-ayam ini. Jadi ianya tidak selamatlah kalau keadaan ini berlaku. JAIS yang turut melakukan pemeriksaan bagaimanapun mendapati ayam yang telah disembelih tidak meragukan. Pihak MPS telah mengeluarkan 12 kompaun berjumlah RM9,000 atas pelbagai kesalahan. 7 premis dikenal pasti tidak mengikut garis panduan penyembelihan yang ditetapkan. Termasuklah menggaji pekerja tanpa lesen tauliah sembelihan yang sah daripada JAIS. Lesen perniagaan premis yang melanggar peraturan ditarik balik.